Ekoran kegagalan UMNO memimpin Malaysia selama lebih 50 tahun, satu pergerakan dikenali sebagai Asalkan Bukan UMNO atau ABU telah ditubuhkan untuk mengkuburkan UMNO dari terus mencengkam Malaysia. Menurut Presiden Solidariti Anak Muda Malaysia atau SAMM, Badrul Hisham Syahrin atau Cikgu Bad, kempen Gerakan Rakyat Membebaskan Malaysia dari Cengkaman UMNO atau Barisan Nasional diadakan serentak di seluruh Semenanjung tepat jam 3.30 petang ini kecuali di Pulau Pinang dan Terengganu yang diadakan pada waktu yang berbeza pada hari ini. ABU, Asalkan Bukan UMNO, akan melancarkan kempen ke seluruh negara untuk menyeru rakyat supaya berani menyatakan pendirian jijik dan perasaan meluat mereka terhadap penyelewengan dan rasuah serta kemusnahan yang berpunca daripada pemerintahan UMNO dan BN. UMNO dan BN mengamalkan penyelewengan dan rasuah. Lantas dengan tidak teragak-agak, kita harus bangkit menolak UMNO BN itu. Kesan yang kita rasai, kesan yang kini dirasai oleh rakyat ialah kenaikan harga barang yang sangat melampau. 80% rakyat Malaysia kini terpaksa menanggung beban kos sara hidup yang semakin tinggi sehari demi sehari. Sedangkan pemimpin-pemimpin UMNO BN dan kroninya terus hidup mewah sekali menikmati kehidupan mereka dalam negara ini. Selain itu, katanya pelbagai penyelewengan dan salah laku pemimpin UMNO seperti amalan rasuah, kronisme, pemborosan serta dasar perkauman tegar, parti tersebut perlu dilenyapkan dari terus bertapak di negara ini. Gerakan ini dipelopori gabungan beberapa NGO yang terdiri daripada organisasi massa termasuk Parti Rakyat Malaysia, Parti Sosialis Malaysia serta kumpulan mahasiswa kami. Presiden MCLM Haris Ibrahim dalam kenyataannya menyebut usaha menyedarkan masyarakat